Airi. Oh, nak potong rambut tak? Ya. Kenapa nak potong rambut? Mau potong rambut dia. Jom. Jangan usik tau. Okay. So. Siapa potong rambut? Ai. Siapa potong rambut? Ai. Guna ni. Guna ni. Guna ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Tunduk. Yang gerak Arif tengah buat ni. Rambut botak ni pun tahu. Tak nak. Mana? Habis tu berat sebab tu. Mama. Aris minta. Aris minta ayah yang lama punya. Ni susah nak guna. Tunduk sayang. Tunduk sikit. Dah nak mama. Arif, kalau gerak-gerak macam ni, orang susah nak buat tau. Nanti orang buat awak jadi panjang pendek. Awak nak start sekolah kan? Ya. Nak rambut awak panjang pendek ke? Haa. Nak. Habis tu? Duduk diam-diam. Arif? Yang gerak, yang gerak. Mana nak bagi sama. Pandai je. Yang gerak. Nanti kena tiga. Handsome tak? Ya. Handsome. Ya. Yang gerak air eh? Haa. Haa, dia ada guna. Dia lain sikit kan. Mana ya Allah? Tengok tu. Tengok tu. Tengok tu. Handsome tak? Tengok tu. Tengok depan. Tengok kamera. Haa, handsome tak nak tu? Tengok tu. Handsome tak nak mama? Ya bu, Ana. Ya bu. Apa bendanya? Ada ya bu. Ada rambut? Haa, ya bu. Kita potong rambut pun ada rambut. Ya, Ana. Sekejaplah bagi mama setelkan dulu. Lagi mandi ya. Okey. Tu buang rambut-rambut tu, okey? Tunduk. Hmm.
gerak. Oh, pandailah anak mama tu. Sikit lagi, sikit lagi. Tak sama. Kamu ni tak adik? Mana mama? Buka mama. Mana mama? Dia dah kena macam ni. Mata dia aku cabut. Sikit lagi. Sikit lagi Nana Syah dah kat depan dia. Tutup mata. Tutup mata. Belum. Handsome dah. Arif, sengit nanti rambut. Nanti tak jadi macam bobo-bobo yang bagi bobo-bobo ya. Tak, daripada bobo jadi bobo-bobo. Okey. Tengok muka. Ya, tolong anda tutup mata. Tutup mata. Pergi lepas nak mandi eh. Okey. Okey tak? Depan nak potong sikit lagi tak? Mama. Potong sikit lagi depan. Mama. Mana? Ha. Mama jangan petang ni. Tutup mata. Tak boleh. Tak boleh. Kenapa? Oh, warna. Tutup ke? Haa, tutup tu. Haa, ada. Okey, mama tengok belakang. Mama kan ni. Mama. Mana senang kat mama satu? Cantik tak korang? Tengok. Tengok eh. Ina foto sendiri. Tengok. Tengok belakang. Uyo, tengoklah. Jadilah kan? Mama, dia orang nak buka benda tu balik. Potong rambut. Tu siapa tu? Siapa tu? Erik. So, ya. Yep. Arif, kata. Tu saja video untuk hari ini. Cepat. Arif. Tu saja. Encam tak Arif tanya? Encam tak Arif? Cepat tanya. Itu saja. Itu ada. Video untuk hari ini. Bye-bye. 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 Encam tak Arif cakap? Encam tak nak. Tua juga. Kaju. Eh, sini. Ambil air, air dia pecah. Payah. Ambil air dia pecah macam ayo. Kena mandi ni. Ni dah. Dah. Eh, jom tak kaya. Yeay, kita kaya.